querido. Kenapa dia lah asyik rino? Tak ke? Memang jangan lah. Pendek Rina. Tu banyak. Cik dah nak ibu mun dah nang nak nyari begini. Rambut baca ibu asok banyak gula.
Oke. Maya mau main lah. Kami kenyatan nasi gulinya pun kenyatan. Ke mami je lah. Si nampung, orang ikul. Ke mas. Orang ikul. Main sanitizer yang lepas. Cawe, cawe. Santa dulu. Untuk lah, untuk. Yes, kentuklah. Nekah yang nak eh? Ha? Nekah yang nak. Tak nak. Kiri, okey. Kiri, cokil buah kereta. Di bes. Buah kereta lah. Nak. Jemat dia. Oh, bes sikit. Bes, maju-maju. Bes. Tak pecah. Pecah lah. Pecah. Punya pecah. Tak ada rawa ya? Bensin ni bahaya, yang gas ni bahaya lah. Yang gas pasti lap lah. Oh, lap. Ah, pernah ojek salah, kontut lah. Saya ada ojek ni. Sunyi tak ni lah. Bukan ojek. Sudah nak bunyi lagi, jun ni. Ini nolak weh dah ojek-ojek lah. Ojek new. Jangan kerti. Ini nolak weh dah.